Sedap bila makan. Wah, Lalita pandai. Pandai Lalita. Kawan-kawan, hari ni saya nak buat puri untuk Lalita. Sweet potato, labu manis dengan labu. Jom kita tengok cara nak buat sweet potato puri. Sekarang saya dah potong macam ni ya, sweet potato dengan labu saya dah potong macam ni. Ramai yang tanya dengan saya, Kak, macam mana nak buat puri, macam mana nak buat puri untuk baby 6 bulan. So hari ni saya tunjuk satu ya. Puan, yang ni saya ada food processor dari Aisauchi ya. Yang ni saya dapat gift dari Aisauchi untuk Lalita ya, kawan-kawan ya. Okey, saya buat secara cepat ya kawan-kawan sebab Lalita tengah lapar ya kawan-kawan ya. Tengok ya, ada balang satu, balang dua. Yang ni untuk steam ya. Okey kawan-kawan, yang ni kita nak steam. Kalau nak buat buri untuk baby, kita kena steam dulu ya. Okey. Tengok ni ya, balang pertama ni kita masukkan sweet potato ya. Balang kedua ni saya masukkan labu ya. Okey, yang ni kita nak buat double steaming. Kita nak kalau steam asing-asing susah kan. Okay, saya blender ni memang bagi saya senang ya kawan-kawan ya. Untuk blender ni kalau nak buat double steaming ada yang ni ya. So kita pasang dulu ya macam ni ya. Kita pasang. Okay, senang je, pasang je macam ni. Lepas tu letak atas macam ni. Okay, nampak tak? Ini dia double steaming ya. Okay, lepas dah letak, sekarang kita masukkan dalam blender. Sekarang kita nak steam ya kawan-kawan, kita nak steam. Nampak tak ni? Nampak eh. Okey, tengok ni kawan-kawan, kan saya tadi saya ada bagi tahu saya ada blender ni eh. Sekarang kita tuang air ya sebab kita nak steam kan. Kita tuang air. Tuang air, pasang balik semua ni, pasang. Okey. Kita letak sweet potato dengan, sekarang kita letak macam ni, sweet potato tadi dengan labu kita dah letak macam ni. Okey, sekarang kita nak steam. Okey, kalau kita nak steam, okey saya 15 minit okey tekan je macam ni. Jadikan 15 minit kita steam. Okey, on. Okey, sekarang akan steam untuk 15 minit kawan-kawan . Kan tengok ni ya kawan-kawan, bila dia tengah kukus, dia punya timer akan menurun ya kawan-kawan. Sekarang dah 13 minit lagi ya, balance ya kawan-kawan ya. Dia ada timer ya kawan-kawan ya, tengok kat sini ya. 20 minit macam untuk ayam, 15 minit untuk sayur, 10 minit untuk sayur, 15 minit untuk carrot. Macam tomato macam tu 5 minit dia ada timer. So anda tak perlu risau berapa minit nak pakai tu, tak perlu risau ya kawan-kawan ya. Saya terpaksa kena cakap cepat ya kawan-kawan ya. Sebab Lalita tengah lapar, saya tengah buat bubur ni cepat ya kawan-kawan. Maafkan saya terpaksa cakap laju ya kawan-kawan ya. You can see the sweet potato and the pumpkin on process of the steaming. Okay, now only have 11 minutes ya. Okay, only have 11 minutes, just wait for a while. I will show you how to make the puri, okay. Only 11. Okay, by the time it's steaming, I want to share with you my lovely husband bought for me air fryer. Okay, I want to show what is got inside.
Okay, this is a French fries. Today my breakfast today for me French fries. Okay, kawan-kawan, see here already become zero, yeah, kawan-kawan. So one, come to zero ready. Okay, what are you going to do next? Come, I show you. Ni puri ni dah steam ya, kawan-kawan . Okay, sekarang nampak tak ada air dekat bawah. Okay, ni sweet potato. Dan ni pumpkin tengok kawan-kawan dia akan jadi macam ni. Sekarang saya nak keluarkan saya tunjuk dengan you orang . Kawan, atas ni panas ya kawan-kawan . So, pakai kain ni untuk buka . Tengok ni kawan-kawan, bila dah steam dia akan macam ni . Sorry kawan-kawan, saya tengah buat cepat. So, saya terpaksa tunjuk you orang macam ni . Dan bila I free, satu hari I akan buat proper video untuk you orang . Sebab sekarang ni I memang tengah rushing nak Lalita banyak lapar kawan-kawan. Dan cara nak buka macam ni . Kawan-kawan . Okey, buka macam ni. Lepas tu yang ni tak berapa panas lah sekarang. Okey, yang ni ada air kan kawan-kawan kan? Air ni jangan buang kawan-kawan. Air ni letak sikit . Kawan-kawan . Nanti I tunjuk air macam mana, berapa banyak nak taruh . Nak guna air sikit je kawan-kawan . Yang bela air ni letak dalam ni . Kawan-kawan . Okey. Letak air sikit je. Jangan terlalu banyak, sikit dah. Okey. Okey, sekarang masukkan yang ni apa ni? Sweet potato. Lepas tu yang ni labu, masukkan sekali kawan-kawan. Sekarang kita nak blend buat puri kawan-kawan. Belajar kawan-kawan, hari ni tak ada orang nak tolong ambil video, so saya buat seorang . Okey kawan-kawan, macam ni . Kawan-kawan . Tutup . Kawan-kawan. Okey, dia ada satu ni, ni kita kena letak atas macam ni. Okey. Okey, macam ni kita kena letak. Lepas tu yang ni kan kawan-kawan, kita letak atas macam ni kawan-kawan. Okey, dia ada macam ni kan? Kita tutup. Okey, sekarang kita nak tunjuk cara nak blend kawan-kawan. Jom kita tengok. Kawan-kawan . Ni kita dah taruh macam ni, kita dah blender, kita dah taruh. Kita yang ni tekan yang ni on. Yang ni kita sekarang ni nak blend pula . Sini time semua dah setting. Okey, jadi kita boleh blend untuk 5 kali . Kalau macam ni air tak cukup . Kawan-kawan, kita tambah air . Kawan . Tengok ni . Kawan-kawan . Bila you dah blend kan kawan-kawan, dia punya ni nampak macam ni . Kawan-kawan . Kawan-kawan . Bila you dah blend, tengok ni . Dia akan macam cream macam ni. Jangan terlalu cair, dia kena cream macam ni . Kawan-kawan . Tengok ni kawan-kawan. Macam ni . Kan saya cakap jangan cakap kan, saya tengah buat video, tolong boleh. Okey macam ni . Kawan-kawan, dia orang ni tu cakap je kawan-kawan. Tak tahulah. Macam ni. Okey kawan-kawan, bila bagi baby makan kawan-kawan, janganlah sampai mangkuk penuh kawan-kawan. Separuh ni pun okey . Kawan-kawan. Okay, kawan-kawan, puri kena macam ni . Kawan-kawan, jangan terlalu cair . Kawan-kawan. Jangan terlalu cair . Kawan-kawan. Bila you angkat, dia akan macam ambil lama nak jatuh. Okey? Dia kena macam ni. So, you tak boleh buat terlalu cair. Okey? Kawan-kawan . Kawan, Lalita nak makan sekarang . Kawan-kawan. Dia tak sabar. Dia dah tengok puri dah kawan-kawan. Dia tak sabar tengok. Kawan, Lalita punya mulut tengok kawan-kawan. Tak sabar dah kawan-kawan. Wah, dia nak puri kawan-kawan. Makan sembahyang dulu ya kawan-kawan. Inda unawai kutta kadagalukku romba nandri. Tengok ni kawan-kawan. Wow, masyadap kan? Tengok kawan-kawan. Sedap ni makan kawan-kawan. Sedap bila makan. Wah, Lalita pandai. Pandai Lalita.